Wah, special. Toke, tokayaki. Tokayaki laris. Tokayaki laris. Perisa ayam, udang ketam dan sotong di Bayu Village, Jalan Paroi Serembang. Kita bersama Toke Takoyaki Larizz. Ni perisa apa, bang? Dia ada empat perisa. Ada sotong, ayam, ada udang dengan ada ketam. Pendek lah nama-nama. Kita terima kasih lagi. Gambar. Ini ambil dah. Ini dah ambil.